makan nasi lemak ada 2 bungkus ni. Kalau tak kaya ini. Oh, aku ti telur sebungkus, nasi lemak sebungkus. Nasi lemak. Oh, berlama pun. Loading nasi kandar kat Pening. Kau kena ketiga naik stop? Ha? Naik stop? Yang nasi kandar tu? Ha. Naik stop? Tayar elok juga. Aku tayar dengan buku baju. Thank you.
nak sono ni. Alhamdulillah, selamat sampai.